Nintendo. Okay. So big, big. Tasha. Tasha. Big. Tasha. Museum lebah. Ini ada tempat lebah. Ada mana tempat you lagi? Tempat tidur. Okey lah. Tapi tempat tahu mana? Oh, ada mana dia. Ganda ada ke mana? Biawak pun ada kat sampah ni. Biawak goreng. Biawak goreng. Tu badak tu dah ikut. Badak kesombong ni. Mana ada badak? Batu tu. Bukan lah. Badak air lah ni. Batu lah tu. Badak air nampak ni. Oh, hippopotamus. Oh, dia berendam. Dia berendam sedapnya. Dia berendam. Panas tu sedap. Tu kat mana tu buaya tadi? Tu bumerang. Eh, bawa dia busuk kat sini. Eh, lupa air lah. Bumerang kancil. Kancil. Bumerang kancil. Kat mana ni? Kat ni. Tak payah turun, tak payah turun, kita teruskan berjalan. Ni T8 Kita teruskan main entrance. Ha. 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 Tu orang kecil tu kat sana tu. Dia tak jauh pun tak jauh. Tapi lagi kalau kita di sana, petunjuk kan kat sini. Kalau boleh je ni. Kalau kat Zetepe pun kita ada pusing kan. Nanti kita pergi sana. Nanti kita boleh tahu apa ada kat sana. Nanti kita patah balik sini. Dekat je ni. 100 meter lah. 200 meter. Dia boleh buka. Nak beli air kat sini. Nak air. Tadi tu ada bunyi bobong. Ni bunyi pomo. Oh tu. Kuda. Ah, pomo. Kuda padi eh. Kuda padi. Kaldai. Ni. Tu. Ah, baby mo. Tu ada. Tu. Ada anak yang comel. Awak kelatong. Tu kira ni lumutnya. Comel dia tu. Ayah. Ni tambah rapi doh. Abang. Oh ni main entrance kat sini je pun. Alah. Alamak. Sekejap ni pusing ni. Alah. Berhenti ke belum? Haa, tadi kita kat sini. Ya. Dah boleh berhenti semua orang tak nak turun ke apa. Semua orang tak nak turun. Tak larat dah. Sekejap. Tasha. Bapak lah. Dia suruh abang-abang dia turun dulu. Kak. Jom, let's go. Hei, Kak. Tak jadi dia. Tak jadi gerak maju ke hadapan. Kita beli. Kita comel dulu lagi. Kita beli. Tengok ni ada. Tadi dia lalu ke mana tadi? Ada kan lagi sini? Tak, tadi. Mana tadi?